Like I'm alive again. Bismillahirrahmanirrahim. Kita berjumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi kepada semua. Pesanan untuk Abah kali ini insya-Allah ialah berkenaan kesihatan. Aha. Sebagai petugas kemanusiaan, sebenarnya kesihatan ini adalah sesuatu yang sangat kita utamakan. Kerana tugas kita ialah untuk membantu mereka yang menghadapi ujian. Kadang-kadang mereka yang tidak sihat dan sebagainya. Jadi sekiranya kita sendiri tidak sihat, bukan sahaja dari segi jiwa tetapi dari segi fizikal, macam mana pula tu ya kita nak membantu orang-orang yang di luar sana. Jadi satu tip yang saya amalkan, yang saya ingin kongsi yang ketujuh lah ya pada hari ini, ialah berkenaan membersihkan usus besar kita. Ini nanti kalau nak bolehlah tanya pakar-pakar di luar sana. Tetapi sekurang-kurangnya apa yang saya usahakan melakukan untuk diri sendiri ialah untuk meminum sejumlah air kosong satu jam sebelum saya memulakan makanan ataupun sarapan yang pertama. Tujuannya ialah untuk membersihkan usus supaya maknanya kita pun faham, dan daripada bacaan saya 80% daripada penyakit-penyakit yang ada pada hari ini berpunca daripada usus besar dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi apa yang berlaku ialah kita berpegang kepada hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bahawa dua perkara yang sentiasa manusia terlupa ialah satu ialah masa lapang dan yang keduanya ialah kesihatan. Jadi ayuh kita sama-sama mengamalkannya. Mudah-mudahan insya-Allah dengan kesihatan yang ada kita boleh membantu lebih ramai lagi orang di luar sana selain daripada membantu diri kita sendiri. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera.